Baiklah, menonton Aislah, bersama saya adalah Datuk Yusof Aslam. So mungkin selepas ini Scope Production mungkin akan mengeluarkan filem yang terbaru antaranya. Okey, antara filem yang akan keluar, sebuah lagi filem yang dilakon oleh Syamsul, diarahkan oleh Syafiq, iaitu berjudul Legenda Lumpia. Itu insya-Allah akan ditayangkan pada hujung tahun ini.